yang merah itu saga, yang kurik itu kundi, yang indah itu bahasa, yang baik itu budi. Salam sejahtera, salam bahasa Melayu kepada semua. Bahasa telah menyatukan saya dengan semua orang di sini. Bahasa merupakan lambang identiti kepada kita. Bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan di bumi tercinta kita, Malaysia. Saya latar belakangnya undang-undang. Namun, bahasa Melayu bidang yang saya minati. Kerana apa? Kerana bahasa Melayu ialah bahasa kebangsaan negara kita. Bahasa Melayu menjadi alat perpaduan kepada kita semua. Bahasa Melayu cukup unik. Bahasa Melayu cukup indah. Kerana keunikan, keindahan bahasa Melayu, maka saya Jatuh cinta akan bahasa Melayu. Cinta itulah yang mendorong saya berkecimpung dalam bidang bahasa Melayu. Maka saya akan lontarkan idea saya tentang bahasa Melayu. Bagaimana bahasa Melayu ini menyatupadukan kita. Bagaimana bahasa Melayu menjadi lambang identiti kita semua sebagai bahasa kebangsaan. Pelayar yang dihormati. Bahasa Melayu telah diangkat martabat dan darjat sebagai bahasa kebangsaan di negara kita. Hal ini termaktub dalam perkara 152 Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Kedudukan bahasa Melayu jelas sebagai bahasa kebangsaan. Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan diperkukuh dengan kewujudan Akta Bahasa Kebangsaan 1963 palang 67 kedudukan bahasa Melayu tidak dapat dinafikan oleh mana-mana pihak di Malaysia. Kedudukan bahasa Melayu memang patut diiktiraf dan tidak boleh dipinggirkan oleh mana-mana pihak. Oleh sebab itulah kita sebagai rakyat Malaysia wajar menghormati bahasa kebangsaan kita, wajar mempelajari bahasa kebangsaan kita, wajar mengangkat martabat dan darjat bahasa kebangsaan kita iaitu bahasa Melayu pelayar yang budiman bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan merupakan lambang identiti kita bahasa melambangkan identiti bangsa lenyap bahasa hilanglah bangsa maka kita sebagai rakyat Malaysia seharusnya mempunyai identiti kebangsaan kita dengan mempelajari dan menghayati bahasa kebangsaan kita maka peranan kita sebagai rakyat Malaysia Pertama sekali, sudah tentunya melentur buluh, biarlah dari rupungnya. Maka benih-benih bahasa perlu disemai dan disuburkan sejak kecil. Anak-anak perlu diterapkan dengan nilai-nilai bahasa agar mereka membesar dengan jiwa bahasa kebangsaan. Jati diri merupakan tonggak kepada pemartabatan bahasa kebangsaan di negara kita. Anak-anak perlu ada jati diri kebangsaan. Kita sebagai rakyat Malaysia perlu ada jati diri kebangsaan agar bahasa Melayu ini bukan menjadi bahasa perbualan seharian semata-mata, malahan menjadi bahasa yang menunjukkan identiti kita sebagai rakyat Malaysia, bahasa yang telah mengasimilasikan kita sebagai rakyat Malaysia, bahasa yang menjadi bahasa keperpaduan keper di negara kita, bahasa yang menjadi wahana kesatuan kita sebagai rakyat Malaysia. Pendengar yang dihormati. Seterusnya, institusi pendidikan memainkan peranan yang cukup penting dalam memastikan bahasa kebangsaan menjadi lambang identiti bangsa kita. Menurut Akta Pendidikan 1996 berserta dengan Akta Pendidikan Tinggi Swasta. Bahasa kebangsaan seharusnya diangkat sebagai bahasa pengantar di semua institusi pendidikan di Malaysia. Inilah peruntukan undang-undang di negara kita. Namun di sebalik peruntukan ini, apakah peranan institusi pendidikan dalam memastikan bahasa Melayu menjadi bahasa ilmu? Peranan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu tidak dapat dipertikaikan sama sekali kerana bahasa Melayu boleh menjadi bahasa ilmu dan seterusnya menjadi bahasa dalam institusi pendidikan di Malaysia. Maka institusi pendidikan memainkan peranan penting dalam memastikan bahasa Melayu menjadi lambang identiti. Pengajaran dan pembelajaran seharusnya menggunakan bahasa Melayu. Penyelidikan dan penerbitan seharusnya menggunakan bahasa Melayu guru-guru, warga pendidik, pensyarah-pensyarah, ahli-ahli -pensyarah, akademik sama ada bersetaraf pensyarah Profesor ataupun Profesor Emeritus. Semuanya seharusnya berbicara dan berkebolehan dan berkewibawaan untuk bercakap dalam bahasa Melayu. Bertutur dalam bahasa Melayu. Berkomunikasi dalam bahasa Melayu. Seorang sarjana sudah mampunya bertutur dalam bahasa Melayu untuk menunjukkan kewibawaannya sebagai orang yang mempunyai jati diri kebangsaan. Seterusnya menerapkan jati diri itu menerusi institusi pendidikan kepada anak-anak didiknya. Di situlah peranan penting institusi pendidikan, peranan penting pendidik-pendidik berjiwa kebangsaan dalam konteks bahasa kebangsaan. Kitalah yang akan menunjukkan satu contoh yang baik kepada anak-anak kita, kepada anak-anak murid kita. Kerana kitalah suri teladan dengan izin role model kepada anak-anak murid kita. Belakang parang kalau diasah nescaya tajam. Orang yang tidak tahu apa-apa pun jika diajar akan menjadi pandai. Maka kita sebagai pendidik sudah tentunya boleh menyuntik benih-benih bahasa kebangsaan dalam sanubari anak-anak murid kita yang akhirnya benih-benih ini tumbuh menjadi pohon yang rendang untuk tujuan berakar umbi dalam masyarakat kita menjadi warga negara baik dengan mengangkat bahasa kebangsaan sebagai identiti kebangsaan mereka pelayar yang dihormati kepimpinan melalui teladan Pemimpin seharusnya menjadi teladan yang baik kepada semua pengikutnya. Pemimpin di sini bukanlah pemimpin di peringkat negara semata-mata, malahan pemimpin di peringkat organisasi ataupun mana-mana institusi. Kita sebagai pemimpin seharusnya menjadi contoh yang baik kepada semua pengikut kita. Jika kita mampu berkomunikasi dalam bahasa Melayu dengan baik, maka pengikut-pengikut kita akan menjadikan kita sebagai contoh dan akan menjadikan amalan kita sebagai ikutan mereka dalam kehidupan seharian. Tuah yang disembah, junjung yang dipanjat. Begitulah pepatah yang menggambarkan betapa pentingnya peranan pemimpin kepada pengikutnya. Maka jadilah pemimpin yang baik pemimpin yang sentiasa memastikan kualiti bahasa Melayu yang baik semasa bertutur semasa berkomunikasi kerana andalah yang akan dicontohi oleh golongan muda pada hari ini andalah yang akan diikuti oleh golongan masyarakat pada hari ini maka pemimpin yang baik ialah pemimpin yang menunjukkan contoh yang baik pemimpin yang baik ialah pemimpin yang menjadi teladan yang baik maka untuk menjadi pemimpin yang baik angkatlah Bahasa Kebangsaan Secajar dengan nafas Semangat dan roh Yang terkandung dalam Perlembagaan Persekutuan Agar Bahasa Melayu Sentiasa kekal sepanjang Zaman Pelayar yang budiman Peranan Kerajaan cukup penting Dalam memartabatkan Bahasa Kebangsaan Sebagai identiti Kebangsaan kita Kerajaan merupakan penggerak Utama sesebuah negara Mereka lah yang merangka dasar. Mereka lah yang menggubal undang-undang. Dalam konteks bahasa Melayu, peruntukan undang-undang yang digubal sebenarnya dikuatkuasakan melalui pemerintah di sesebuah negara. Kerajaanlah yang sedang memerintah sesebuah negara. Banyak undang-undang yang meletakkan status bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan wajib digunakan dalam pelbagai sektor, pelbagai bidang, pelbagai institusi. Namun, sayang seribu kali sayang, di manakah penguatkuasaan undang-undang berkaitan dengan bahasa Melayu di negara kita? Terdapat peruntukan jelas dalam Perlembagaan Persekutuan perkara 152 yang meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, seterusnya sebagai bahasa rasmi di negara kita. Adakah bahasa Melayu digunakan sepenuhnya dalam semua urusan rasmi? Tepuk dada, tanyalah selera. Kita sendiri tahu masih ada urusan rasmi yang tidak menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya. Apakah tindakan yang telah diambil? apakah penguatkuasaan yang telah dibuat begitu juga dengan undang-undang lain akta bahasa kebangsaan 1963 garis palang 67 memperuntukkan bahasa Melayu hendaklah menjadi bahasa kebangsaan dan bahasa Melayu hendaklah digunakan dalam penggubalan undang-undang dalam urusan rasmi dan sebagai bahasa mahkamah namun kita lihat adakah proseding di mahkamah hari ini menggunakan sepenuhnya dalam bahasa Melayu dan adakah pertimbangan keadilan diberikan secara sewajarnya kepada isu bahasa Melayu sebelum membenarkan prosedur dikendalikan sebahagiannya dalam bahasa Melayu dan sebahagiannya dalam bahasa Inggeris di sini apakah penguatkuasaan yang telah dilakukan untuk memastikan bahasa Melayu digunakan sepenuhnya. Jika ada pihak yang melanggar peruntukan, apakah penalti yang dikenakan? Apakah hukuman yang dikenakan? Dalam Akta Bahasa Kebangsaan, tidak ada pun peruntukan penalti. Maka, ada peruntukan kalau dilanggar. Apakah hukuman? Inilah persoalan yang perlu kita rungkai bersama. Perlu kita selesaikan bersama. Madah berkata namun kumbang merata-rata. Inilah masalah di bumi Malaysia. Peruntukan cukup baik diangkat bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Namun apakah penguatkuasaannya? Fikir-fikirkan, renung-renungkan secara bersama. Kerana renungan kita lah akan memberikan satu sinar baru kepada bahasa kebangsaan sebagai lambang identiti kebangsaan kita pendengar yang budiman, di manakah silapnya bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan di negara kita? Siapakah yang melakukan kesilapan sehingga hari ini walaupun 60 tahun kita telah mencapai kemerdekaan namun kedudukan bahasa Melayu terumbang ambing di bumi Malaysia. Walaupun kemerdekaan memberikan negara kita suatu daulat namun kedudukan bahasa Melayu semakin hari semakin luntur semakin hari semakin pupus semakin hari semakin mencabar di manakah silapnya yang silap di situ ialah saya anda dan kita semua sebagai rakyat Malaysia kita seharusnya memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan memartabatkan bahasa Melayu bukan bermakna meminggirkan bahasa Inggeris memartabatkan bahasa Melayu bermakna pada masa yang sama, kita memperkasakan bahasa Inggeris. Kedua-duanya perlu seiring. Ingatlah di, ma di mana bumi dipijak, di situlah langit kita junjung. Bumi kita pijak di bumi Malaysia, langit pun langit Malaysia. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri kita. Lebih baik di negeri sendiri sebenarnya. Walau apa pun keadaan di bumi Malaysia, Malaysia lah yang terbaik. Bahasa kebangsaan lah yang terbaik. Kita sebagai rakyat Malaysia seharusnya menjunjung bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan lambang identiti kita. Ini sangat penting. Jangan biarkan bahasa Melayu umpama gantung tidak bertali, tarik pun tak sampai ke langit. Lepas pun tak sampai ke bumi. Terkapai-kapai di awang-awangan. Sedih lihat keadaan bahasa Melayu pada hari ini. Kita seharusnya bersatu hati, berasimilasi, bersatu padu untuk mengangkat martabat bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, bahasa pertuturan harian, bahasa perpaduan negara kita. Ini sangat penting untuk kelangsungan dan kemandirian bahasa Melayu sebagai bahasa identiti rakyat Malaysia saya menyeru semua orang. Mangkitlah bersama-sama kita mengangkat martabat bahasa Melayu, mendaulatkan bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan, bahasa kebangsaan negara kita. Akhir kata, terimalah serangkap pantun daripada saya. Tampak berbalam rimbunan rokan, tumbuh selisih si bunga kecuara. Bingkisan salam hamba hulurkan, Terima kasih penyudah bicara sekian salam bahasa Melayu bahasa jiwa bangsa di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung